rumah 3 bilik. Tapi memang selesa lah. Anda ni anak hak tingkat tenir tu mai duduk rumah mula. Nombor 2 tu dah asrama. Suami pun hijau dekat di perumahan nelayan. Saya dan keluarga ni memang banyak-banyak terima kasih kepada BN kita kena bagi rumah perumahan nelayan ni untuk khas untuk nelayan.